Okey, kita akan cuba pula buat example 15. Okey, kita baca soalan ni sama-sama eh. Okey, a ball is thrown from the top of a building giving that the initial velocity is 10 meter per second. Straight upward. The building is 30 meter height. Tinggi bangunan ni 30 meter eh. And the ball just misses the edge of the roof on its way down. So, dia ni atas and then dia jatuh bawah balik lah. Okay, so the question's one, the maximum height of the stone from point A. So this one lah, okay, maximum height. Okay, so remember this one case yang mana ni eh? This one ialah case theta sama dengan 90, right? So dia hanya melibatkan y component. Okay, and then kita cuba jawab eh soalan ni. Okay, and then so we know that maximum height, what happen? Objek tu akan pergi naik atas and then bila sampai maximum height, dia akan stop sekejap. So, bila dia stop sekejap tu, kita dapat information bahawa nilai V dekat sini adalah sama dengan 0 ms-1. Okay. We are talking about Y component, so Vy. So, this is also Uy. Okay. Dia naik atas sebanyak Uy. So, sekarang ni kita ada Uy. Kita ada Vy. So, we want Sy, isn't it? Okay, so sekarang ni kita nak guna formula mana ni? Kita tengok equation kat bawah ni. So we want, we have Uy, we have Vy, and then we want Sy. So we use that one lah. So this one would be Vy square equals to Uy square minus 2GSy. Okay, so sekarang ni we want Sy. This whole thing, Sy. So, I know that this one is 0. This one is 10 square equals to minus, sorry. Okay. So, kamu akan dapat jawapan dia tekan kalkulator 5.1 meter. Okay. Right. Untuk soalan yang B pula. Okay. The time taken from point A to point C. Okay. Right, so we want time. Okay, apa yang kita boleh extract information per diagram ni? Okay, kamu kena tahu eh. This is our release point. Our release point means that waktu ni distance dia sama dengan kosong lah. Sebab dia tak gerak lagi kan, baru nak release. And then what happen? Okay, dia akan naik ke atas. And then, kita nak masa lah daripada A to C. Okay, tengok eh. Katalah dia naik atas sebanyak 5 meter. Okay, positif 5 meter. Katalah. And then dia akan turun ke bawah pula. Okay, balik kepada release point dia balik. Bila dia turun ke bawah, ni akan jadi negatif 5. Jadi 5 tolak 5 akan balik, akan dapat kosong. That's why, ground, bila balik kepada ground je balik, kita consider S sama dengan kosong. Okay, sebab displacement ni adalah vector. Jadi kalau dia gerak ke atas, nilai dia positif. Bila dia gerak ke bawah, nilai dia negatif. So, dia cancel out each other and then dia akan jadi kosong kat sini. And then we know at this point, S dia sama dengan kosong. Okay. So, we know Uy 10. We know Sy 20. Jadi, kita nak guna formula mana? Kita tengok kat bawah ni eh. So, kita nak time. Kita ada Sy. Kita ada Uy. So, kita bolehlah guna formula this one. Okay, sebab cari time. Then, Uy dengan Sy. So, we write down. Sorry. Sy equals to Uyt minus 1 per 2. Oops, sorry. Gt square. So, Sy is 0. Uy is 10t minus 1 per 2. 9.81 t square. Kalau kamu selesai elok-elok, tekan kalkulator akan dapat 2.04 second. Okay? Okay, soalan seterusnya, dia nak time taken from A to D. So, daripada A pergi D balik. Okay, so sekarang ni, again, kita tahu Uy sama dengan 10. Okay, masa nak cari berapa? Velocity tak tahu. Okay, how about Sy? Okay, eh? Kamu tengok kat sini. So, this one, ni adalah release point kamu. Okay, tadi contohlah, kata dia naik atas ni 5, tolak 5. So, balik kosong lah. Okay, katalah itu perjalanan daripada A, B to C. And then, dia pergi ke D. Okay, so berapa distance dia kat sini? Okay,
Okay, kak. So this one kamu tahu ni release point kamu. So nilai S kamu kat sini akan jadi negatif lah. So S sama dengan negatif 30 meter. Okay, so sekarang ni kita nak masa daripada A to D. So tengok distance dia eh. Travel daripada A to D. Katalah ni ground kosong. Contohlah tambah 5, tolak 5 jadi kosong balik. And then bawah pula akan jadi negatif 30 sebab bawah release point. So sebenarnya S dekat sini adalah negatif 30. Okay, so sekarang kita ada SY, UY, T. So kita boleh juga guna formula yang tadi tu, iaitu SY equals to UYT minus 1 per 2 GT square. So SY sama dengan negatif 30, 10T tolak. Okay. And then kita akan susun. Kita akan susun negatif 30, sorry. Oh, besar pula eh. So ni akan jadi 4.905 T square tolak 10T tolak 30. Tidak 30 sama dengan kosong. So bila kamu tekan kalkulator, factorize dia, adakan dua jawapan, satu negatif, satu positif. Jadi kamu ambil T yang positif tu, iaitu 3.7 second. Okay, so sekarang ni last one, dia nak velocity of the stone when it reaches point D. So basically dia nak V kat sini berapa lah. Okay, so I know UY 10 kan. And I know total distance to travel daripada sini ke sini adalah negatif 30. And then apa lagi? Okay, so sekarang ni kita ada sudah nilai SY, nilai UY. Kita nak cari V kan? Jadi kita mungkin boleh guna formula ni kan? And then kita akan buat Vy square equals to Uy square minus 2 Gsy. So kita nak cari velocity lah, final velocity. Okay, masukkan saja nilai yang kita tahu. Tadi faham eh kenapa Sy sama dengan negatif 30? Okay, sebab kamu ada bola ni gerak daripada A to D eh. Mesti kat balik A to D. So ini S sama dengan kosong. Naik atas, turun balik. So cancel each other, balik kepada S sama kosong. And then this one bawah release point sampai D ni. So ni negatif 30, okay. Right, kalau tak faham nanti kamu tanyalah miss eh. Okay, so kamu akan dapat jawapan dia. Sekejap, let me press the calculator. So you should get 10 square tolak 2 darab 9.81 darab negatif 30. So you should get 688.6. 688.6. Tapi apabila kita square root, okay, ni matematik eh. Bila you square root, jawapan possibility kamu adalah positif, negatif, plus minus. Okay, jadi kamu tengok eh, sebab dia jatuh ke bawah, V ni bergerak ke bawah, maka kita akan dapat negatif lah. Kita ambil negatif, tulis negatif ni, okay. So dia akan jadi 26.27 ms negatif 1. Ini case untuk kita square root eh. Kalau square root maksudnya possible jawapan adalah plus minus. Jadi kita ambil negatif sebab dia turun ke bawah. Okay, terima kasih.